أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد Apa khabar tuan-tuan, puan-puan yang berada di rumah sekalian? Mudah-mudahan kita dalam bulan Ramadan ni berada dalam keadaan yang sehat sejahtera. Seperti biasa, dalam program My Hadis Time kita, saya akan mulakan dengan bacaan hadis-hadis sekitar tentang perkara yang berlaku dalam hari ini. Pada hari ini, saya akan ungkapkan sedikit mengenai satu hadis tentang kelebihan memberi orang buka puasa. Sebab Rasulullah SAW pernah menyebutkan kata baginda Man fattara sa'iman kanalahu mislu ajrih Siapa yang memberikan orang makan ketika berbuka puasa, maka dia akan mendapat pahala seperti mana pahala orang yang berpuasa itu tadi. Ha, jadi bersama dengan saya pada hari ini seperti biasa Ustaz Ustaz ini bagaimana Ustaz Ustaz ini? Alhamdulillah doktor. Ustaz Ustaz ini nak belanja saya ke nanti buka puasa? Insya-Allah lepas ni kita boleh makan. Oh, Okey. Ha. Maknanya Ustaz Ustaz ini terus mempraktikkan hadis Betul. yang didengar pada hari ini. Baik. Baik. Sekiranya tuan-tuan puan-puan ingat lagi pada perbincangan semalam kita telah membincangkan tentang wasiat Nabi Ibrahim yang mana Nabi Ibrahim mewasiatkan kepada anaknya supaya berpegang teguh dengan agama Islam maka pada hari ini perbincangan akan melalui dalam topik yang sekitar tentang dia iaitu dalam halaman yang seterusnya kita akan membincangkan juga mengenai tentang agama Ibrahim iaitu agama Islam ni sendiri ataupun agama Hanif maka sebelum kita bacakan hadis mengenai perkara ini mari kita dengar dahulu bacaan yang akan diperdengarkan oleh Ustaz Husaini kita dipersilakan Ustaz Terima kasih Doktor Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah SWT Bagaimana puasa anda hari ini? InsyaAllah saya doakan supaya semua kekal bersemangat. Hari ini kita tengok suratul Baqarah bermula daripada ayat yang ke-135 dan 136. Banyakkan membaca Al-Quran. InsyaAllah bulan Ramadan kita akan jadi lebih semangat insyaAllah. Al-Quran. <tuh> وقالوا كونوا هدى أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين عيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ صدق الله العظيم صدق الله العظيم Alhamdulillah kita dah diperdengarkan tadi bacaan yang dibacakan oleh Ustaz Husaini bermula daripada ayat 135. Kalau tuan-tuan puan-puan di rumah perhatikan yang mana dalam ayat yang ke-135 ada menceritakan tentang agama Ibrahim iaitu disebut kulbal millata Ibrahim iaitu agama Ibrahim ini adalah agama hanif. Jadi mari kita sama-sama tuan-tuan perhatikan apakah yang dimaksudkan dengan agama Hanif di dalam hadis Nabi SAW. Salam. Hadis seperti mana yang diruatkan hmm. oleh Sayyidatina Aisyah. An Aisyah taqalat. Qala Rasulullah SAW yawma izin. Ita'lama Yahud anna fina anna fi dinina fushatan. Inni ursiltu bihanifiyatin samha. Maksudnya, Daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha beliau berkata, satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Supaya orang Yahudi itu tahu bahawa agama kita ini ada keluasannya. Aku diutuskan dengan agama Hanif yang penuh toleransi." Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad. Perhatikan di sini tuan-tuan, di dalam hadis ini Rasulullah menjelaskan kepada kita tentang salah satu ciri agama Islam, iaitu dipanggil sebagai bi hanifiyyat samha yaitu agama hanif yang mempunyai keluasan yang mempunyai toleransi. Kalau sebelum ini tuan-tuan ingat dalam halaman yang sebelumnya kita menceritakan tentang bagaimana Nabi Ibrahim berpesan kepada anak-anaknya berpegang dengan agama Islam ni tadi, maka dalam halaman yang seterusnya Allah Taala menceritakan tentang agama Nabi Ibrahim ini adalah agama hanif yang mempunyai keluasan dan kelapangan. Kalau mengenai keluasan dan kelapangan ni, saya nak tanya sikit kalau ada masa sikit seketika ni. Ustaz Usain ni pernah ya. pernah dengar tak mengenai tentang agama yang dikatakan ada toleransi ini? Terima kasih doktor atas soalan itu. Eh. Soalan dia itu, insyaAllah, Allah. Agama yang mengamalkan toleransi itu yeah. tidak lain dan tidak bukan adalah agama Islam. ya Yang kita anut ni Ya. Bagaimana kalau kita cakap toleransi itu adalah bersama-sama kita uh, melihat apa yang baik di dalamnya. Masya dan Allah. kita Allah. tolerate antara satu sama Masya lain. Masya Allah. Begitu tuntas sekali jawapannya diberikan oleh Insya Ustaz Usaini. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut nanti mengenai perbincangan tentang agama Islam ni agama Hanif yang samhah yang ada toleransi kita bertemu lagi selepas ini dengan ke mana-mana dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Alhamdulillah bertemu kita sekali lagi dalam rancangan My Hadith Time Rasulullah Suri Teladan. Sebentar tadi kita telah diperdengarkan bacaan hadith daripada Dr Sanusi sebentar tadi berkenaan dengan agama hanif yang dianuti oleh Nabi Ibrahim dan kali ini kita akan pergi kepada topik perbincangan hadith tapi sebelum itu kita nak tahu nak kenal siapakah perawi hadis yang telah dibacakan hadis oleh Dr. Sanusi sebentar tadi ya perawi tersebut adalah Sayyidatina Aisyah binti Abu Bakar merupakan seorang uh, apa seorang yang memeluk agama Islam ketika mana di awal kecilnya dan doktor yeah. Siti Aisyah juga merupakan antara perawi hadis yang banyak meriwayatkan hadis sebab banyak sebahagian hidupnya itu hidup bersama sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul. Tepat sekali apa yang diungkapkan ya. oleh Ustaz Usaini tadi. Tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah, mari sama-sama kita perhatikan siapakah tokoh perawi kita pada hari ini iaitu beliau adalah Sayyidatina Aisyah binti Abu Bakar. Sayyidatina Aisyah binti Abu Bakar telah memeluk Islam sejak kecil lagi Kemudian beliau Jibril pernah menyampaikan salam kepada beliau yang ini satu kelebihan yang luar biasa yang akan saya ceritakan nanti kemudian hampir 200 sahabat dan tabiin meriwayatkan hadis daripada beliau kerana beliau adalah sahabat ataupun isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang duduk dengan baginda Nabi sudah pasti banyak kisah-kisah hadis-hadis yang diketahui direct daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai poin yang nombor 2 tadi iaitu Jibril menyampaikan salam kepada dia perkara ni diriwayatkan oleh seorang tabi'in yang namanya Masruq yang mana ketika mana Rasulullah sedang dalam satu ketika tiba-tiba ya Ustaz Usaini yeah. tiba-tiba uh, Sayyidatina Aisyah tanya kepada Rasulullah ya Rasulullah bim man tunaji tadi Rasulullah kata, uh, Aisyah kata wahai Rasulullah aku nampak tadi kau macam berbisik ataupun bercakap dengan seseorang mm -hmm. lalu Rasulullah kata kepada Aisyah uh, hal ra'aiti kau nampak aku yang aku cakap dengan siapa lalu Aisyah kata aku nampak aku nampak mm -hmm lalu Rasul kata biman syabah syabah tahu maknanya macam mana kau boleh ungkapkan tentang dia ataupun dia syibih dia dia dengan dia siapa dia, dia menyerupai dia ya pandai dia, pak, nah. anda, dia <laughs> macam mana dia menyerupainya <laughs> oh, bahasa saya kena terjemah betul lah ni dengan siapa dia menyerupainya rupanya Aisyah kata dia menyerupai seorang sahabat yang nama dia Dihyah al-Kalbi hmm. maknanya ni Aisyah pernah nampak uh, kelibat Jibril seakan-akan rupa seorang sahabat yang namanya Dihyah Lalu bila mana Rasulullah selepas daripada itu Jibril pun uh, Rasul pun berjumpa dengan Aisyah dan Rasul pun kata kepada Aisyah hadza Jibril yukhbiruka ataupun yusallim alaikas salam. Ini dah dia Jibril dia menyampaikan salam ke atas engkau. Ha, kalau yang sebelum ni yang saya biasa dengar sebenarnya Khadijah yang Jibril pernah bacakan salam ke atas dia. Tetapi hari ini kita belajar satu lagi hadis yang menarik iaitu Sayyidatina Aisyah sendiri pernah terlihat kelibat Jibril dan juga dia pernah disampaikan salam daripada Jibril yang menyampaikan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita akan masuk kepada perbincangan ataupun huraian mengenai hadis yang kita bacakan tadi. Hadis yang mengenai tentang apa yang Rasulullah anggap ataupun huraikan Islam ni sebagai hanifiyat samha. Iaitu agama Islam ni adalah sama kesinambungan daripada agama Ibrahim yang hanif. Rasulullah kata agama Islam adalah hanifiyat samha iaitu agama Hanif yang mempunyai kelapangan ataupun toleransi. Mengenai tentang perkataan Hanif, Al-Imam Ibn Kathir menyatakan bahawa perkataan Hanif ni adalah maksudnya istiqamah. Maknanya agama yang konsisten dengan pegangan dia terhadap Tauhid. Ustaz Ustaz ini, eh. Ya. Kemudian juga Al-Imam Qurudubi menyatakan agama Hanif ni maksud dia ada kecenderungan. Kecenderungan ke arah untuk tak nak pergi kepada syirik dan berpegang teguh kepada agama ataupun tauhid tu tadi dan yang menariknya hujung hadis tu rasul menceritakan tentang samha toleransi. Toleransi ni saya ceritakan ada satu kisah yang menarik juga ini eh mengenai Rasulullah dengan Saidatina Aisyah. Saidatina Aisyah juga pernah tanya pada Rasulullah, dia kata hal ata alaika yawmun asyadd min yawm Uhud. Uh, Sayyidatina Aisyah pernah tanya kepada Rasulullah Pernah tak engkau Wahai Rasulullah datangkan uh, pada pada engkau Ada satu hari yang lebih teruk ataupun dahsyat daripada hari Uhud Kerana hari dalam perang Uhud Orang Islam boleh dikatakan kalah Sehingga Rasulullah sendiri cedera hmm. Lalu Rasulullah jawab kepada Sayyidatina Aisyah Dia kata ada satu hari yang lebih dahsyat daripada uh, perang Uhud dia kata laqad laqitu qaumaka aku pernah berhadapan dengan kaum kau macam-macam kaum kau Macam -macam kaum kau kenakan aku kaum Quraisy kenakan aku tapi aku boleh bersabar tetapi satu perkara yang sukar ataupun yang sangat dahsyat yang dialami oleh Rasulullah adalah ketika mana Rasulullah berdakwah ke Taif ha, yang ni kalau usah-usah ini pernah dengar maknanya orang tolak di baling batu. batu betul yeah. kemudian di ajr rasulullah yeah. maknanya ujian rasulullah ni beratnya bukan kepada perang tu tadi ataupun fizikal yeah. tu tadi dia boleh tahan lagi tetapi keberatan ataupun kesukaran tu adalah pada dakwah nak menyebarkan Islam tu tadi. Rasulullah kata inilah hari yang paling berat hmm. yang Rasulullah rasa stres. Tetapi Rasulullah sangat bersabar walaupun di baling batu, di yeah. tadi Ustaz Usaini. Eh, Rasulullah tak pernah mendoakan kebinasaan terhadap mereka. Allah. Maknanya gambaran gambaran toleransi Rasulullah ni sangat tinggi. Sehingga kan walaupun dibaling batu, diluja, dirudah, di baling batu, di, luja, di dan sebagainya. Rasulullah masih lagi bersabar. Toleransi yang sangat tinggi dalam ruang dakwah. Kalau tuan-tuan perhatikan juga dalam sebuah hadis juga yeah. Ustaz saya ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Omar. Rasulullah ni pernah aa, dalam satu perangan dia tengok ada wanita terbunuh. Hmm. Lalu dia kata kepada para sahabat, kenapa wanita yang terbunuh? Kerana dia kata kita dalam perang walaupun memerangi musuh, wanita dan kanak-kanak tak boleh bunuh maknanya tinggi toleransi hmm. Rasulullah itu dan Islam itu dalam Benda Rasulullah menaikkan martabat wanita itu sendiri tu ya. betul itu tadi, betul baik, kita akan sambung lagi perbincangan mengenai agama Hanifiyat al-Samha ataupun dengan agama yang toleransi ini selepas daripada ini, jangan ke mana-mana My Hadis Time, Rasulullah Suri Teladan Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Kalau tuan-tuan puan-puan di rumah ingat lagi hadis yang saya bacakan tadi Rasulullah menyebutkan lita'lama yahud Mudah-mudahan orang Yahudi ni tahu yang agama kita ni adalah agama yang penuh toleransi, penuh kelapangan. Kalau tuan-tuan ingat dalam episod yang sebelum ni saya ada ceritakan bagaimana waktu Rasulullah datang Madinah, sebenarnya Rasulullah sangat menyentuni orang Yahudi. Kita solat dengan solat yang satu kiblat, kemudian Rasulullah berpuasa pada hari Ashura, kemudian Rasulullah pernah menziarahi orang Yahudi yang sakit dan sebagainya. Tetapi mereka menganggap Islam ni sebagai saingan mereka dengan hasad dan dengki mereka. Dan sehingga pada hari ini ada juga isu-isu semasa. Kalau tuan-tuan perhatikan Islam ni digambarkan oleh Barat sebagai agama yang teroris ataupun agama yang keganasan. Sedangkan kalau kita perhatikan bagaimana lapang toleransinya Rasulullah. Nah ha, dalam perkara ini apa pandangan Ustaz Husaini? Baik. Kalau kita melihat dari segi agama Islam itu sendiri yang dianggap agama teroris oleh barat itu sendiri mm -hmm. sebenarnya itu adalah ideologi yang uh, kata merosakkan pemikiran di belah sana sehingga mm -hmm. menganggap, menganggap Islam itu agama teroris sedangkan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana adanya perdebatan adanya berselisih faham sebab itulah dianjurkan musyawarah masyaallah mm -hmm. di antara Nabi dengan para sahabat bagi membincangkan ataupun bagi mencari titik persamaan untuk menyelesaikan masalah tersebut dan ini yang boleh kita tengok Ya doktor ya yeah. bila mana uh, dalam uh, dalam agama Islam itu ada toleransinya bukan sahaja dari segi uh, agama Islam atau agama Islam ataupun isi-isinya tetapi bila mana dalam kehidupan seharian kita sendiri pun mm -hmm. ada juga toleransi contoh bawa kereta oh. ada <laughs> tak kan bawa kereta barulah bau hijau kawan tu tak jalan depan sikit dah kena ho. dah kena dah, dah kena ho. macam tak ada toleransi macam tak ada kan? toleransi Wah, ini kan ini satu kesimpulan yang menarik juga yeah. yang dikongsikan usaha-usaha ini hmm. toleransi bukan sekadar antara agama tetapi sesama kita. Betul. Atas jalan raya macam nak berperang. Atas hmm. jalan macam tak boleh nak kalah Maybe Myvi hmm. sampai orang panggil king boleh mungkin sensitif semua tu <laughs> nanti. Okey baik. Mengenai tentang toleransi ni juga dalam sebuah hadis Rasulullah menunjukkan toleransi yang tinggi bersama dengan muslim ataupun non muslim. Bahkan Rasulullah pernah memberi amaran kepada orang Islam, dia kata jangan kacau orang non muslim. Bahkan Rasulullah kata man qatala من قاتل كافرا تبن من قاتل معاهدا لم يرح ريح الجنه Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata kepada orang Islam para sahabat siapa yang membunuh orang yang mempunyai perjanjian dengan aku non muslim yang ataupun orang bukan Islam yang mempunyai perjanjian dengan aku maka dia tidak akan dapat bau bauan syurga masya-Allah sedangkan bauan syurga ni boleh didapati dengan dengan ribuan perjalanan jauhnya tuan-tuan maknanya menggambarkan bagaimana Rasulullah menjaga hak-hak sama ada orang Islam ataupun orang bukan Islam luas dan lapangnya agama Islam ni sebab itulah al-Quran dah menyediakan platform yang terbaik bilamana agama Islam itu sendiri menjadikan agama yang bertoleransi betul ha betul. Kan? kalau kita tengok dalam al-Quran dan hadis sendiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan al-Quran sebagai kita punya cara hidup Masya ikut Allah. tak ikut habis habis ha, eh ha. okey okay. kita telah pun hampir sampai kepada penghujung rancangan Mari sama-sama tuan-tuan, puan-puan kita bacakan pengajaran ataupun resolusi yang kita pelajari daripada hadis yang kita bacakan hari ini. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyifatkan Islam sebagai agama hanif, iaitu agama yang telus dalam mentauhidkan Allah Taala. Itu resolusi yang pertama. Yang kedua, kita mestilah menjauhi penyelewengan akidah yang berlaku seperti yang berlaku kepada umat yang terdahulu macam mana yang dilakukan oleh Yahudi dan Nasrani ni kita kena elakkan dan kita berpegang teguh kepada agama Islam dan yang ketiga kita hendaklah sentiasa menjadi pendakwah yang menyampaikan Islam. Yang ni adalah kita ambil daripada pengajaran tentang kisah Saidatina Aisyah tu tadi dan dakwah ni tak semestinya kena cakap tuan-tuan eh dengan perbuatan pun adalah salah satu mesej dakwah ya. juga. Baik. Kita telah pun hampir sampai kepada penghujung rancangan. Seperti biasa, saya menyuruh pada tuan-tuan mari sama-sama kita menyumbang kepada tabung gerakan Al Quran yang mana melalui tabung ini kita akan mengumpulkan dana bagi program pendidikan Al Quran dan hadis itu sendiri. Dan daripada pengajian kita mengenai hadis ni tadi kita dah dapati bahawa Islam ini adalah agama yang rahmah, yang toleransi, yang mempunyai kekuatannya yang sendiri bagi memberkati uh, pengajian kita pada hari ini. Saya mempersilakan Ustaz Husain ini untuk memimpin bacaan doa mudah-mudahan pengajian kita sentiasa dirahmati Allah. Baik terima kasih doktor. Baik tuan-tuan dan puan-puan, jom kita baca doa, kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala dikurniakan hati yang kental, hati yang kuat untuk kita sama-sama menaikkan syiar agama Islam mudah-mudahan insya-Allah. Insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تهان كمي satukanlah حتي hati كمي يا الله untuk menaikkan أجمُ islammu يا الله يا الله يا تهان كمي Satukanlah hati-hati kami ini Ya Allah dalam benda ataupun perkara yang baik Ya Allah Amin. Satukanlah hati kami ini Ya Allah untuk mencegah kemungkaran dan kejahatan Ya Allah Amin. Ya Allah Ya Tuhan kami, jadikanlah kami hambamu Yang mempertahankan agamamu daripada dihina dan dicaci oleh pihak yang lain Ya Allah Amin. Kuatkanlah semangat kami Ya Allah Kami hambamu yang lemah memohon pertolongan daripadamu Ya Allah ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين